عليه وسلم شؤون لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ما صلحت لنا ما صلحت أي لا تصلح لنا ما دام فيك بقية لسوانا دنيوية أو أخروية لأنك حينئذ لا تصلح لمقام العبودية. قال المؤلف رحمه الله تعالى لا تصلح لنا engkau tidak layak untuk kami engkau tidak layak untuk mendapat kami madama fika baqiyatan selama mana pada engkau ada baqiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada baqiyah, ada saki baki lisiwana bagi selain kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kata musannif rahimahullahu taala, kamu tidak layak untuk kami, maknanya kamu masih belum layak berada di maqam ubudiyah. Kamu masih belum layak berada di maqam ubudiyah. Maqam ubudiyah ialah maqam kehambaan. Walaupun kita semua hamba Allah, tetapi hamba Allah dalam maksud kehambaan, kamu masih belum layak.
Kerana tidak ada satu kedudukan yang paling tinggi di antara hamba dan Tuhan melainkan makam kehambaan. Maka sebab itu, maka oleh kerana makam kehambaan itu adalah makam tertinggi pada seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, telah meletakkan makam itu pada kekasihnya sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang Tuhan sebut, subhanallazi asra bi'abdihi, Maha suci Tuhan yang telah memperjalankan hamba-Nya. Nabi sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala ke hadratnya ialah kerana kelayakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke hadrat Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala mengaku dan mengiktiraf kehambaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Tuhan sebut bi'abdi. Kalaulah ada pangkat lain yang lebih tinggi daripada makam hamba, Allah dah sebut dalam ayat itu, tapi makam kehambaanlah yang paling tinggi. Jadi bila sebut la tasluhunana, kamu tidak layak untuk kami, maksudnya kamu masih belum diterima untuk menjadi hamba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kamu masih belum layak untuk berada di makam kehambaan ataupun diterima menjadi hamba-Ku yang sebenar. Madama fika baqiyah, selama mana pada engkau ada baqiyah, ada saki baki. Lisiwana, ada saki baki selain kami. Maksudnya kita kena buang semua saki baki makhluk dalam diri kita, sehingga dalam hati kita hanya ada Allah saja, sehingga dalam hati kita hanya memandang akan Tuhan saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi baqiyah di situ ialah kita menunaikan hak diri kita. Kita masih ada kepentingan diri kita, sekalipun kita telah fana daripada semua makhluk, sekalipun kita telah tidak ada dalam hati kita semua makhluk, tetapi dalam diri kita masih ada baqiyah. Baqiyah itu adalah kepentingan diri kita. Maksudnya kita kena buang semua kepentingan kita, yang ada hanyalah kepentingan Tuhan saja. Maka tujuan daripada hidup, apa yang kita buat, semua mesti ada hubungan dengan Allah, kerana Allah. Hatta kalau kita pakai baju yang elok-elok pun kerana Allah, untuk menzahirkan nikmat Tuhan yang Tuhan bagi kat kita. Tapi kalau pakai baju yang elok-elok untuk menyombong, itu kita panggil baqiyah. Masih ada kepentingan diri untuk orang kata kita hebat, kita elok, kita apa. Jadi mungkin hal lain tak ada dah, tapi makhluk, tapi diri kita tu masih ada baqiyah dalam hati kita yang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu subhanahu wa taala ala. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik. Allahumma nawwir qulubana kama nawwarta al-ardha bi nuri shamsika.